Baik, dalam pada itu, Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah mengingatkan semua pihak agar menghentikan segera perbuatan menyalakan api perkauman dan meniupkan bara permusuhan antara agama. Titah baginda, undang-undang wajib didaulatkan supaya keselamatan nyawa dan harta benda warga yang tidak berdosa terjamin dilindungi. Baginda menzahirkan kebimbangan mengenai pelbagai provokasi keterlaluan yang berlaku sekarang sehingga bara perkauman semakin disemarakkan dan api permusuhan antara agama semakin dinyalakan. Titah baginda, kebenaran fakta dan kesahihan berita tidak lagi dipentingkan, sebaliknya emosi semakin mempengaruhi diri termasuk di kalangan terpelajar. Minda warga semakin diracuni, hinggakan warga menjadi terlalu taksub, semakin berminda tertutup. Setiap insiden daripada kejadian jenayah di jalan raya kepada tindakan disiplin seorang guru di sekolah atau seorang majikan di pejabat, warna baju yang dipakai oleh pemimpin, kesilapan mengibarkan bendera, perubahan kurikulum pengajian, dilihat dan ditafsirkan secara negatif menurut dimensi kaum dan agama. Keadaan ini amat tidak sihat, meletakkan negara berada dalam zon bahaya yang mencemaskan. Baginda bertitah sempena sambutan Maal Hijrah 1441 peringkat negeri Perak di Ipoh pada Ahad. Titah Sultan Nazrin, suhu panas ini wajib segera diturunkan kerana ia umpama pemasangan bom jangka yang menantikan masa untuk meletup. Majoriti warga di negara ini cintakan keamanan. Mereka semakin resah, semakin gelisah, berasa bimbang, berasa takut. Sedarilah, serpihan daripada letupan bom jangka ini tidak mengenal mangsa. Malah, anak cucu serta kaum kerabat pemasang bom jangka turut terdedah kepada akibat daripada perbuatan-perbuatan berfikiran singkat. Sultan Nazrin berkenan menyampaikan anugerah tokoh Maal Hijrah 1441 kepada bekas Ketua Hakim Syari'i Perak, Datuk Muhammad Asri Abdullah. Penerima lain ialah Pengerusi Tetap Perkim Kebangsaan, Datuk Dr. Abu Bakar Syari, Anugerah Ar-Rizwan, Masjid Jamit Pengkalan Hulu, Pengerusan Masjid Terbaik, dan Tanah Perkuburan Pekan Kecil Tapah Road, Pengerusan Perkuburan Islam Terbaik.